Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini Teacher Yuhaida nak mengajar tentang keanjalan harga. Kita akan cover 2.2.1 menjelaskan konsep keanjalan harga, permintaan dan membuat pengiraan mudah. Dan kita akan cover 2.2.2 menjelaskan keanjalan harga, permintaan anjal dan keanjalan harga permintaan tak anjal, dasarkan rajah dan perkali keanjalan dan kita akan buat satu soalan standard pasal sinam menilai kewajaran tindakan firma membuat keputusan dasarkan keanjalan harga permintaan atau penawaran. Baik. Kita pergi pada konsep dahulu. Keanjalan tu apa sebenarnya? Okey, ini adalah gambar rubber band dan ianya sangat anjal. Kenapa kita kata anjal? Kalau kita tarik dia memanjang, dia boleh pergi panjang. So itu dikatakan anjal kerana ianya sangat responsif pada perubahan. Bila kita tarik, dia akan memanjang. Okey, ini pula adalah tali kapal dan ianya tidak anjal kalau anda tarik ia tidak akan bergerak bermakna ia tidak anjal kerana ia tidak responsif pada perubahan so kalau kita kata keanjalan harga permintaan maksudnya apabila harga naik atau harga turun maka kuantiti permintaan akan uh, berubah dengan besar tapi kalau tak anjal apabila harga naik atau harga turun uh, permintaan atau penawaran akan berubah kecil saja. Okey, harap anak-anak faham konsep anjalan ni. Okey, kita pergi kepada definisi keanjalan harga permintaan. Keanjalan harga permintaan mengukur peratus perubahan kuantiti diminta kesan daripada peratus perubahan harga barang itu dengan andaian seteris paribus. Okey, formulanya adalah peratus perubahan kuantiti bahagi peratus perubahan harga. Bagaimana nak cari peratus perubahan kuantiti? Caranya ialah kuantiti baru atau Q1 tolak kuantiti lama atau Q0. Dah tolak baru bagi dengan kuantiti lama Q0. Kemudian kita darab 100. Dan nilai ini kita pindahkan ke bahagian atas persamaan atau pecahan tersebut. Bagaimana pula nak mencari peratus perubahan harga? Maka P1 atau harga baru tolak P0 atau harga lama dah tolak baru kita bahagi dengan harga lama P0 kemudian kita darab dengan 100 maka nilai ini kita masukkan ke bahagian bawah persamaan atau formula ini atau rumus. Tetapi sekiranya kita ada keempat-empat data Q1, Q0, P1, P0 maka kita boleh guna formula yang ringkas ini. Okey, dan harus diingatkan bahawa keanjalan harga permintaan adalah negatif. Kenapa negatif teacher? Sebab kalau harga naik, kuantiti akan turun. Kalau harga turun, kuantiti permintaan pula akan naik. So, oleh kerana ianya bertentangan, maka perkali keanjalan harga permintaan adalah negatif. Baik, apakah pula definisi keanjalan harga penawaran? Ganjalan harga penawaran mengukur peratus perubahan kuantiti ditawar kesan daripada peratus perubahan harga barang itu dengan andaian ceteris paribus. Formulanya ialah sama je peratus perubahan kuantiti bahagi peratus perubahan Harga cara untuk mengira peratus perang kuantiti pun sama je setelah kita selesai letakkan di atas dan cara untuk mengira peratus perubahan harga adalah sama setelah kita dapatkan nilainya kita letak di bawah pecahan tersebut sekiranya kita ada keempat-empat data Q1 Q0 P1 P0 maka kita guna formula ringkas ini baik dan teacher nak ingatkan bahawa Keanjalan harga penawaran Jawapannya mestilah positif Kenapa pula? Sebab um, untuk penawaran Kalau harga naik Kita sebagai firma kita akan naikkan pengeluaran Atau sebaliknya apabila harga turun Firma akan menurunkan juga pengeluaran Jadi oleh kerana hubungannya adalah positif Jawapannya juga adalah positif Perkara tersebut adalah positif Okey, jom kita kaji dua contoh ini untuk kita lebih memahami. Okey, ini adalah formula untuk kenaikan harga permintaan, peratus perubahan kuantiti di atas dan peratus perubahan harga di bawah. Baik, ini adalah beg Alfio Raldo yang adalah barang mewah. Okey, selalunya ibu-ibu anda hanya akan pergi beli beg-beg merah mewah ini barang-barang mewah apabila harga turun. Okey, contohnya apabila harga turun, beg ni harga turun 10%. Okey, barang mewah ni bila turun 10%, kita tengok shopping complex semua jam, parking penuh kan? Aa, sebab permintaan akan naik lebih banyak daripada penurunan harga dia. Permintaan naik sehingga 20% sedangkan harga turun 10% sahaja. Okey so keanjalan harga permintaannya adalah 20 per 100 ataupun 2.0 dan ini adalah dikira anjal kerana perkalinya melebihi 1.0 dan juga kerana ianya sangat responsif terhadap perubahan harga. Okey, ini adalah beras dan beras adalah barang keperluan. Apabila harga beras naik 10% contohnya, kita memang tetap akan makan beras. Kita tak reti makan roti macam Pak Arab atau Mak Saleh. So, dia tidak akan menjejaskan sangat permintaan. Permintaan turun sikit jadi 5%. Maka perkali keanjalannya adalah 5 per 10 iaitu 0.5 sahaja maka ia dikira tidak anjal kerana perkali keanjalannya kurang daripada satu atau kerana ianya tidak responsif terhadap perubahan harga. Okey, kita kaji tiga jenis keanjalan ini. Okey, untuk anjal, peratus perubahan kuantiti mestilah lebih besar daripada peratus perubahan harga. Perkali keanjalan mestilah melebihi sangat responsif pada perubahan harga. Kalau teacher ambil contohnya perkali keanjalan 1.5 macam mana kita nak ulas dari dalam jawapan kita akan katakan ok 1.5 bermaksud 1.5 per 1 atau 1.5 peratus per 1 peratus. Ini bermakna apabila harga turun, harga bawah ya, turun 1 peratus sahaja tapi permintaan naik sampai 1.5 peratus. Okey contoh barang ialah barang mewah dan strategi harga untuk barang-barang yang anjal ni adalah kita turunkan harga. Okey sekarang kita pergi kepada barang tidak anjal. Okey tidak anjal bermakna peratus perubahan kuantiti dia lebih kecil daripada peratus perubahan harga. Okey harga lebih besar. So peratus keanjalan harganya adalah kurang daripada 1.0 bermaksud ianya kurang responsif pada perubahan harga. Pekarikan jalan 0.5 bermaksud 0.5 bagi 1. Okey ni contoh ya. Okey, bermaksud apabila harga naik bawah ni ya, naik 1%, permintaan hanya turun 5, 0.5% sahaja So, uh, uh, 0.5 bagi 1 kita akan dapat balik 0.5. So bermakna Uh, ianya tidak anjal dan ini selalunya contoh barang adalah barang-barang keperluan dan strategi harga sebagai peniaga ialah untuk menaikkan harga untuk memaksimumkan keuntungan sebab objektif firma ialah memaksimumkan keuntungan. Anjal satu bermakna per, peratus perbahan dia sama saja Okey, jadi kalau harga naik 1%, harga naik 1%, kuantiti turun 1% atau harga turun 1%, kuantiti naik 1%, maka strategi harganya adalah sebaiknya kita kekalkan harga sebab dia tidak akan memberi perubahan harga tidak akan memberi kesan. Okey, kita tengok satu contoh soalan. Maklumat berikut berkaitan dengan penawaran barang M bagi firma multiplier harga RM50 kuantiti diminta RM80 apabila harga RM100 kuantiti diminta ialah 120 unit. Okey, soalannya hitungkan nilai perkali keanjalan harga penawaran bagi barang M apabila harganya meningkat. Okey, soalan ini tiga markah. Sebelum kita menjawab apa-apa soalan sama ada objektif atau subjektif, maka pertama sekali kita harus kenal pasti apakah kata kunci dalam soalan. Maka apakah kata kunci soalan ini? kata kunci ialah pakalik keanjalan harga penawaran jadi kita akan gunakan formula untuk kira dan kata kunci kedua ialah harganya meningkat okey jadi ini adalah formula untuk mengira keanjalan harga penawaran sekiranya empat-empat empat data tu dah ada dan untuk menunjukkan bahawa harga meningkat maka RM50 ni adalah harga asal dan RM100 ni adalah harga baru barulah nampak peningkatan. Oleh itu RM80 adalah kuantiti asal dan RM120 adalah kuantiti baru. Okay, jom kita isi formula ini okay, untuk mengira keanjalan harga penawaran Q1 kita ialah RM120. Uh, unit kita tolak dengan 80 unit tolak dahulu baru bahagi dengan 80 darab okey 50 ringgit bawah tu kita tolak 100 tolak 50 okey tolak dulu okey dan kita akan dapati bahawa Uh, bacaannya ialah 0.5 bermaksud ini adalah tidak anjal. Okey, kita tengok pula soalan yang kedua. Bagaimanakah firma multiplier dapat meningkatkan keuntungannya bagi pengeluaran barang Y? Kata kuncinya ialah apa? Kata kuncinya ialah meningkatkan keuntungan. Jadi kita kena berbalik kepada strategi harga untuk barang yang tidak anjal. Apakah strategi harga Okey, kita tunjuk kat sini bahawa tadi kita dah kira dalam bahagian 1 bahawa keanjalannya adalah rendah daripada 1.0 dan oleh itu barang Y adalah tidak anjal, maka tidak anjal kerana peratus perubahan kuantitinya lebih rendah daripada peratus perubahan harga. Maka strategi harga yang terbaik ialah untuk kita naikkan harga untuk meningkatkan keuntungan dan kita juga boleh menunjukkan pengiraan untuk mengukuhkan jawapan kita okey iaitu uh, untuk mengira hasil formulanya ialah harga darab kuantiti okey hasil sebelum harga dinaikkan maka PO darab QO lah jadi RM50 darab 80 unit iaitu RM4000 hasil selepas harga dinaikkan maka tentulah harga selepas darab kuantiti selepas iaitu RM100 darab 120 unit dan kita dapati hasilnya ialah 12000. So apakah ke peningkatan hasil? Peningkatan hasil baru tolak lama 12,000 tolak 4,000 maka kita dapati bahawa apabila kita naikkan harga kita akan dapat 8,000 lebih daripada sebelum kita naikkan harga. Okey jadi maksimum 3 maka daripada muka surat sebelum ni dan cikgu nak cik ingatkan kalau soalan ini 6 markah iaitu dalam bahagian B maka pengiraan adalah wajib. Tapi kalau soalan ini keluar bahagian struktur dan tiga markah saja pengiraan adalah um, untuk sokongan. Okay, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe channel Teacher Yuhaida dan jangan lupa tekan loceng supaya anda tidak ketinggalan untuk video-video yang yang seterusnya. Terima kasih. Bye.